Kembali kita lagi dalam mendedahkan satu lagi ajaran sesat yang berlaku di Singapura. Pada tahun 2010, Jawatan Kuasa Fatwa Singapura MUIS telah menerima aduan daripada masyarakat umum mengenai ajaran kumpulan Quran Hadis Jama'ah yang juga dikenali sebagai Islam Jama'ah. MUIS juga menerima laporan akhbar berita minggu pada 4 April 2010 mengenai ajaran ini. Lantaran itu, Jawatan Kuasa Fatwa Singapura telah membincangkan isu ajaran sesat ini dengan mendalam dan teliti pada beberapa mesyuarat fatwa. Dalam membuat penilaian ke atas kumpulan Islam jemaah ini, Jawatan Kuasa Fatwa telah mengumpulkan banyak maklumat penting sebagai sandaran. Antaranya, pihak MUIS telah menemuduga dengan pihak pengurusan Kumpulan Islam Jemaah, Cawangan Pasir Panjang, Guru Pembimbing Kumpulan Berkenaan dan beberapa bekas pengikut. Jawatan Kuasa Fatwa juga menimak penulisan-penulisan terbitan Kumpulan Berkenaan seperti buku makalah 2002 dan 2008 dan buku penulisan Abu Sahal bertajuk Pengertian Jemaah Menurut Al-Quran dan Sunnah 2010. Selain itu, jawatan kuasa juga meneliti sumber bahan pengajian Islam Jamaah termasuk audio kelas-kelas pengajian yang dikendali ajaran itu. Ajaran Islam Jamaah ini bukanlah satu ajaran yang baru kerana banyak fatwa yang telah pun dikeluarkan pelbagai negeri bagi menyekat dan membendung ajaran ini. Dari fatwa negeri Perak Darul Ridzuan bertarikh 27 Mac 2003 bahawa ajaran dan amalan Islam jemaah adalah sesat dan terkeluar dari ajaran Islam yang sebenar dan oleh itu, orang-orang Islam adalah dilarang mengamalkan ajaran itu. Fatwa Negeri Selangor Darul Ihsan pada 24 September 1988 Orang-orang Islam yang telah mengambil ijazah dan mengamalkan ajaran Islam jemaah di mana-mana jua berada hendaklah segera bertaubat serta memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Keputusan Jaksa Agung Republik Indonesia pada 29 Oktober 1971 turut menyatakan bahawa ajaran Islam Jamaah Darul Hadis atau apapun nama yang dipakainya adalah ajaran yang sangat bertentangan dengan ajaran Islam yang sebenarnya dan penyiarannya itu memancing timbulnya keresahan yang akan mengganggu kestabilan negara Indonesia. Jawatan Kuasa Fatwa Muiz merujuk kepada fatwa-fatwa ini dan mendapati bahawa sebenarnya ajaran Islam Jamaah, Quran Hadis Jamaah ini bersumberkan ajaran Nur Hassan Ubaida yang telah pun difatwakan sesat. Menurut Jawatan Kuasa Fatwa Muiz, is, ajaran Islam Jamaah, Quran Hadis Jamaah di Singapura berpegang dengan beberapa konsep iaitu konsep Jamaah, konsep Imamah dan Bay'ah konsep ilmu mankul dan konsep fatona, bitona, bidil luhur. Mari kita lihat apa sebenarnya konsep-konsep itu. Konsep jamaah. Pengikut ajaran ini meyakini bahawa hanya kumpulan Quran hadis jamaah satu-satunya jamaah daripada umat Islam yang sah dan hanya mereka lah yang akan masuk syurga kami dapati dalam siasatan yang kami jalankan maklumat-maklumat uh, yang kami kumpulkan bahawa terdapat beberapa elemen yang sangat bermasalah dalam ajaran yang mereka pegang antaranya ialah sifat yang sangat eksklusif di mana masih ada lagi unsur keyakinan mereka bahawa mereka yang walaupun mengaku beragama Islam tetapi kalau tidak mengikut jamaah mereka sebagai tidak sahih Islam mereka sebagai tidak layak memasuki syurga. Jadi ini bermasalah dan dia boleh membawa kepada satu keadaan yang tidak terkawal. Boleh membawa kepada perpecahan dalam masyarakat, perpecahan keruntuhan rumah tangga dan sebagainya ya. Di dalam bahan pengajaran mereka buku makalah 2002 yang diedarkan kepada anggota dinyatakan seperti berikut. Sudah menjadi keyakinan satu-satunya jamaah bahawa Quran Hadis jamaah adalah jalan tunggal masuk syurga selamat dari neraka. Pengertian jamaah oleh Islam jamaah ialah berdasarkan penafsiran beberapa ayat-ayat Al Quran Surah Ali Imran ayat 103. بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا صدق الله العظيم يعني بمقصود dan berpeganglah kepada tali Allah bersatu di atasnya dan janganlah kamu bercerai berai. Berdasarkan ayat ini, mereka meyakini bahawa seorang Muslim wajib berjamaah dengan jamaah yang khusus dengan memiliki imam yang dibayar. Adapun keseluruhan kaum Muslimin yang tidak memiliki imam dan belum berbai'ah, maka tidak dianggap sebagai telah berjamaah. Jawatan Kuasa Fatwa mendapati bahawa ayat Quran dan hadis-hadis yang digunakan oleh mereka sebagai hujah untuk mewajibkan berjamaah membawa maksud yang berbeza daripada apa yang difahami oleh ulama muktabar yang diiktiraf dunia Islam. Pendapat Jumhur Ahli Sunnah Wal Jamaah adalah kalimat jamaah yang dimaksudkan adalah umum jamaatul muslimin. Imam Tirmizi meriwayatkan yang bermaksud dari Ibnu Umar yang berkata, Umar berkhutbah di hadapan kami di Jabiyah. Beliau berkata, Wahai manusia, sesungguhnya aku berdiri di hadapan kamu sebagaimana pernah juga Rasulullah SAW berdiri di hadapan kami. Beliau bersabda, Hendaklah kamu selalu bersama para sahabatku kemudian bersama orang-orang yang datang setelah mereka ini kemudian bersama orang-orang yang datang setelah mereka hendaklah kamu bersama dengan jemaah dan janganlah kamu berpecah belah Hadis ini menjadi dalil yang kuat bahawa yang dimaksudkan jemaah pada hadis-hadis tersebut bermaksud umum jemaatul muslimin dan bukan sebuah kumpulan yang kecil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan umatnya untuk bersama dengan para sahabat, para tabiin dan pengikut tabiin. Ketiga-tiga golongan ini terdiri dari kaum muslimin secara amnya. Hadis ini sekaligus mencerminkan Maksud yang diingini Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu agar umat Nabi sallallahu alaihi wasallam sentiasa bersatu sebagai kaum muslimin dan segala perpecahan di dalam umat adalah dilarang. Konsep ilmu mankul. Pengikut ajaran ini juga meyakini bahawa ilmu agama yang diperolehi tanpa bersanad daripada Nur Hasan Ubaidah adalah ilmu yang tidak sah. Bahkan, pengajian yang tanpa bersanad dianggap sebagai sesat Seperti yang tertulis di dalam makalah Konsep ilmu mankul yang disyaratkan oleh kumpulan ini di dalam pengambilan ajaran agama daripada guru ialah dengan mementingkan setiap hadis mankul yang datangnya dari Nur Hasan Ubaidah tanpa mengambil kira darjat hadis yang dinukil. Sedangkan ulama hadis bersepakat bahawa mempelajari hadis dengan cara mengejar sanad sahaja tanpa memerhatikan darjat hadis ataupun sifat-sifat perawi dan metodologi penafsiran hadis adalah sebuah kesilapan di dalam menuntut ilmu hadis. Tidak dinafikan juga kepentingan memahami konteks dan latar belakang sebuah hadis bagi memperolehi kefahaman yang betul berkenaan hadis yang dibaca penerangan dan tafsiran para alim ulama juga perlu diambil kira dalam pengajian ilmu hadis konsep fatona bitona budi luhur kumpulan islam jemaah berpegang kepada konsep ini yang bermaksud bahawa seseorang boleh berdusta atau berselindung dalam ajaran dan dakwah mereka untuk menyelamatkan diri ataupun jemaah Definisi konsep Fatona Bitona yang dinyatakan di dalam buku edaran mereka adalah seperti berikut. Bapa H. Ubaidah diajak berdebat di sebuah asrama di Surabaya. Beliau datang dengan memakai jubah dan serban. Kemudian beliau ternampak ada seekor anjing yang jinak. Lalu beliau mendukung anjing tersebut ke dalam ruang pertemuan. Tujuan beliau adalah untuk mengalihkan tajuk pembahasan dari bai'ah jama'ah kepada najis atau sucinya anjing. Dalam kisah yang lain, beliau dan murid-muridnya mengadakan solat Jumaat tersendiri di rumah kecil milik jamaah di dekat masjid jami' Kerana ada yang dengki dan melaporkan ke polisi. Maka beliau dipanggil dan dimintai keterangan oleh polisi. Mengapa mengadakan solat Jumaat sendiri? Beliau menjawab, kami tidak mengadakan solat Jumaat. Kami baru belajar solat Jumaat. Kerana kami malu kalau belum bisa solat Jumaat. Nanti kalau sudah bisa solat Jumaat, kami akan ikut solat di Masjid Jami. Akhirnya polisi hanya mengatakan, oh ya sudah kalau begitu. Konsep Fatona Bitona Budi Luhur yang diamalkan kumpulan Islam Jamaah Quran Hadis Jamaah di dalam urusan dakwah membenarkan pengikut jamaah untuk berselindung bagi memelihara jamaah dan usaha dakwanya. Konsep ini bermasalah kerana Al-Quran telah menerangkan bahawa dalam melaksanakan dakwah, seseorang pendakwah perlu berterus terang dan tidak berselindung. Di antara ciri-ciri sesuatu ajaran agama yang diragui kebenarannya, apabila para pengikutnya sering berusaha untuk menyembunyikan ajaran mereka dari diketahui masyarakat umum. Satu lagi konsep yang ingin saya ketengahkan, penggunaan kitab dalam bahasa Arab tanpa disertakan sebarang penerangan bertulis serta isu tenaga pengajar yang tidak berkelayakan. Perkara ini menimbulkan kerisauan kepada jawatan kuasa fatwa Singapura kerana kebanyakan kitab-kitab yang diguna pakai dalam pengajian Islam Jamaah Quran Hadis Jamaah ditulis dalam bahasa Arab. Adapun penerangan terhadap teks-teks tersebut biasanya dilakukan oleh seorang pengajar dari kalangan mereka. Huraian yang disampaikan tertakluk kepada pemahaman guru-guru yang mengajar. Kebanyakan tenaga pengajar kumpulan ini didapati tidak mempunyai kelayakan rasmi. Mereka juga tidak tersenarai di dalam skim pengiktirafan asatiza ARS di Singapura. Mereka juga tidak bersandarkan kepada pandangan ulama Ahlul Sunnah wal Jama'ah di dalam menghuraikan teks bahasa Arab. Wallahu a'lam bissawab. Semoga kita semua ambil iktibar dari fatwa ajaran sesat ini dan lebih berhati-hati dalam pemilihan guru. Ingat, di Singapura kita ada skim ARS, kita ada MUIS, kita ada pekar agama yang boleh kita rujuk dan percayai. Seandainya ada perkara yang anda ragui, rujuklah kepada pakar. Saya harap video ini bermanfaat buat anda. Sekian, terima kasih.